Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini kita akan sama-sama menjawab soalan untuk tajuk operasi bergabung. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 41. Kita akan sama-sama menjawab soalan nombor 1 untuk A hingga F. Soalan 1, selesaikan dan nyatakan jawapan dalam nombor bulat. Jadi kata kunci kat sini ialah kita kena selesaikan operasi bergabung. Cuma jawapan terakhir kita perlu nyatakan dalam nombor bulat. Jadi kita baca dahulu soalan A. Sifar perpuluhan 9 juta tolak 800 ribu dan tambah 1.7 juta. Jadi kat sini sebelum kita nak tentukan operasi apa dahulu, kita ada masalah iaitu nombor ini dinyatakan dalam perpuluhan juta. Jadi untuk kita menukarkan perpuluhan juta kepada nombor bulat, kita kena darabkan dengan 1 juta. Okay, jadi caranya ialah salin balik sifar perpuluhan 9, kita akan darabkan dengan 1 juta. Okey, oleh kerana ini nombor perpuluhan dan darab dengan 1 juta, maka kita boleh gerakkan titik perpuluhan ke kanan. Jadi kita tulis dulu sifar perpuluhan 9. Jadi kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okey, titik perpuluhan kita gerakkan 6 kali kerana kita mendarabkan dengan nombor yang ada 6 sifar. Nombor 1 yang ada 6 sifar. Okay, jadi nilai dia ialah kita masukkan sifar, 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 sifar. Dan kita dapat nilainya ialah 900 ribu. Okey. Tak elok lah, cikgu tulis bawah. Okay, 900 ribu. Okay, ini nombor yang pertama. Dan seterusnya dia tolak 800 ribu. Kemudian tambah 1.7 juta. Jadi 1.7 juta ini juga ada masalah kerana dinyatakan dalam nombor bulat. Okay, kita akan tukarkan kepada nombor bulat dengan kaedah mendarabkan dengan 1 juta. Jadi kita buat 1.7, kita akan darabkan dengan 1 juta. Okay, seperti biasa kita salin dulu nombor perpuluhan ni, 1.7. Dan kita akan gerakkan titik perpuluhan ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, oh, kita pakai kawan lain. 7, sekejap. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bukan 7 kali, 6 kali, sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Jadi, kita masukkan sifar. 1, 2, 3, 4, 5. Kita salin semula, kita dapat nombornya iaitu 1, 7, kemudian 2 sifar. Ini ada 3 sifar, kita selang satu kotak. Jadi nombornya ialah 1,700,000. Okey, kita dah selesaikan dah masalah pertama iaitu kita tukarkan kepada nombor bulat. Cuma ini ialah operasi bergabung. Jadi kalau operasi bergabung, kita akan menggunakan rumus ataupun kaedah Kubadatato. Okey. Kita tulis dulu. Okey.
Pada satu. Okey, apa tu? Maksudnya, kalau kita ada operasi yang di dalam kurungan, kita akan buat dahulu. Ku tu ialah kurungan. Okey, okay, maksudnya, ku tu ialah kurungan. Kemudian, kita akan buat soalan yang melibatkan bahagi atau darab. Dan kemudian, tambah atau tolak. Atau tolak ini merujuk kepada siapa yang dulu. Tambah ke tolak dulu. Jadi, untuk soalan A ini, tolak berada di depan. Jadi, kita akan tolakkan 900,000 kepada 800,000. Okey. Jadi, cikgu dah tulis 800,000. So, kita tulis 900,000. Akan tolak 800,000. Jadi, kita dapat sifar. Dan 1. Okey, 100,000 ni jawapan ni kena tambah dengan 1.7 juta. Okay, jadi kita tulis 100,000. Kita akan tambah 1.7 juta. Kena cari sikit. Okey. 1.7 juta ni ialah 1,700,000. Jadi kita 1,700,000. Sikit lagi guys kan. Okay, sekarang kita akan tambah. Jadi sifar. 1 tambah 7, 8 dan 1. Jadi inilah dia jawapan dalam nombor bulat, iaitu 1,800,000. Okey. Kat sini ada operasi bergabung yang mana ada tolak dan tambah. Jadi mereka satu kumpulan, kita akan buat datang dahulu, iaitu tolak dahulu. Kita teruskan dengan soalan kedua atau B. 2.5 juta tambah 500,000 tolak 1.3 juta. Jadi seperti soalan sebelum ni, kita akan tukarkan dulu perpuluhan juta ni 2.5 dan 1.3 kepada nombor bulat. Jadi kita akan darabkan 2.5 dengan 1 juta. Okey, kita boleh gerakkan ke atas ni, tapi cikgu nak tunjukkan kat bawah supaya tak nak awak keliru. Jadi kita tulis 2.5, kemudian kita gerakkan titik perpuluhan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Tapi cikgu tak nafikan, kalau kita tengok macam ni, kita tahu jawapannya 2,500,000. Lama-lama kita boleh boleh buat secara congak. Okey, tapi ini cikgu tunjukkan cara macam mana dia boleh mendapat 2.5 juta ni ialah 2,500,000. Okey, ini nombor dia. 2,500,000. Okey, kita dah selesai dah menukar 2.5 juta. Sekarang 1.3 juta pula kita akan darabkan dengan 1 juta. Tulis 1.3 juga kita darabkan dengan 1 juta. Kita tulis 1.3 dan seterusnya kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Titik perpuluhan kita pindahkan ke belakang. Dan nombor yang terakhir sekarang ialah, okay, ruang yang ada ni kita letak sifar dulu. Nombor terakhir ialah salin semula. 1, 3, sifar. Iaitu 1,300,000. Okay, kita dah menukarkan kepada nombor bulat.
Sekarang kita pergi pula kepada masalah kedua, iaitu operasi mana yang kita perlu buat dahulu. Sebab ini ialah operasi bergabung, ada operasi tambah dan juga operasi tolak. Jadi kita lihat kita punya rumus sebelum ni, iaitu kubadatato. Okay, maksud dia, cuba salin dulu. Okey, ni dia kubadatato. Kita akan buat kurungan dahulu, bahagi atau darab, kemudian tambah atau tolak. Jadi ada tambah atau tolak, jadi kita akan buat tambah dahulu sebab tambah berada di hadapan. Ini bermakna 2.5 juta ini bersamaan 2,500,000 akan ditambah 500,000. Jadi kita tulis 2,500,000 tambah 500,000, jadi kita dapat sifar 5 tambah 5 10, 2 tambah 1 3. Jadi nilai ni iaitu 3 juta akan ditolak 1.3 juta, yang mana 1.3 juta ini ialah 1,300,000. Jadi kita salin semula 3 juta kita akan tolak 1,300,000. Sifar tolak sifar dan sifar. Sifar tolak 3 tak boleh pinjam, jadi 10. 3 kurang 1 jadi 2. 10 tolak 3, 7. 2 tolak 1, 1. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan B, iaitu 1,700,000. Jadi ada dua kemahiran kat sini yang kita akan buat, iaitu pertama menukarkan kepada nombor bulat daripada perpuluhan dan juga perpuluhan juta. Kemudian yang kedua, kita akan buat operasi bergabung, kita akan buat operasi tambah dahulu. Okey, tambah dahulu kemudian barulah tolak, kerana mereka satu kumpulan. Kita akan buat operasi yang berada di hadapan. Okey, soalan A tadi tolak dulu baru tambah, kerana tolak berada di hadapan. Tapi kalau ada darab, kita akan buat darab dahulu. Okey, kita teruskan dengan soalan C. 9 juta tolak 3.45 juta tambah 1.3 juta. Baiklah, ada dua penukaran kat sini yang kita akan buat. 1.5 juta, satu lagi pecahan juta. Jadi kita pergi yang pertama dahulu, 3.45 juta, iaitu pecahan ataupun lebih tepat lagi nombor bercampur. Jadi kita tulis 3.45. Okay, kita akan buat kaedah cepat, yang mana kita kena kenal pasti nilai penyebut untuk pecahan ni, iaitu 5. Jadi kalau kita perasan sebelum ni cikgu pernah tunjukkan ada 5 jenis 5 jenis pecahan yang kita perlu hafal, iaitu 1/2, 1/4, 1/5, 1/8 dan 1/10 juta. Okey, yang mana nilainya berbeza, iaitu 1/2 ialah 500,000, 1/4 250,000, 1/5 200,000, 1/8 125,000 dan 1/10 ialah 100,000. Jadi untuk soalan ini, nilai penyebutnya 5 atau skatnya 5, nilainya ialah 200,000. Itu untuk 1. Oleh kerana atas ni ialah 4, maka kita akan buat 200,000 didarabkan dengan 4. Jadi cikgu terpaksa rapatkan sikit. Okay, so kita darabkan 4. Jadi nilainya ialah
sifar, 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 2 kali 4, 8. Eh, jadi jawapannya 800,000 dan 3 ni ialah 3 juta. Jadi 3 juta nak ditambah dengan 800,000, kita gabungkan, kita dapat 3,800,000. Ini nombor yang pertama, manakala nombor kedua 1.3 juta. Jadi 1.3 juta kaedahnya ialah kita darabkan dengan 1 juta. Bila darab 1 juta, kita boleh gerakkan titik perpuluhan. Jadi kita salin dulu 1.3, kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jadi nilai yang ada sekarang ialah 1, 2, 3, 4, 5. Jadi kita boleh jawab spontan sebenarnya 1.3 juta. Okay? So 1.3 juta ialah 1,300,000. Ini nilai dalam nombor bulat untuk kedua-dua nilai ni. Kemudian kita fokuskan kepada masalah kedua kita, iaitu operasi bergabung, ada operasi tolak dan juga operasi tambah. Jadi apa yang kita akan buat, kita perhatikan semula kita punya rumus kubadah tato tadi. Okey, kita salin. Apa yang kita akan buat dulu, kurungan tak ada, bahagi dengan darab tak ada, tambah atau tolak maksudnya siapa yang berada di depan kita akan buat dulu sebab dia ada perkataan, atau maksudnya tidak semestinya tambah dahulu. Jadi untuk soalan C ni tolak dahulu, maka 9 juta kita akan tolak nilai 3.45 juta yang kita dah tukarkan menjadi nombor bulat, iaitu 3,800,000. Okey. Seterusnya kita tolak. Okey, kat sini cikgu betulkan sikit. Tolak ni berada di bawah. Padam. So, tolak. Okey, sifar tolak sifar, sifar, sifar tolak sifar, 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 sifar. Sifar tolak 8 tak boleh, pinjam jadi 10. 9 kurang 1 jadi 8. 10 tolak 8, 2. 8 tolak 3, 5. Jadi nombor ini akan ditolak, akan ditambah pula. Okey. Jadi kita salin semula 5,200,000. Kita akan tambah 1,300,000. Kita dapat berapa? Okay, so kita tambah sifar, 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 sifar. 2 tambah 3, 5. 5 tambah 1, 6. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan C, iaitu 6,500,000. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan D. 3,700,000 tambah 51.2 juta tolak 7.375 juta. Jadi kita teruskan penukaran unit. Yang pertama ialah pecahan juta, yang kedua ialah perpuluhan juta. Okey, kita perlu tukarkan 51.2 ni. Okey, tulis. Okey, pen biru eh. Okay, 51.2 bersamaan. Okey, kita akan lihat penyebut untuk soalan ni. Pecahan ni 1.2. Jadi 1.2, kalau kita tengok jadual ni, 500,000. Jadi kita terus tulis 500,000. Okey, merah. Okey, bagaimana pula dengan 5? Jadi 5 ni ialah 5 juta. Jadi untuk nombor pertama ni, nombor bulatnya ialah 5,500,000.
Seterusnya 7.35 juta. Caranya ialah kita darabkan dengan 1 juta. Jadi tulis 7.375, kita akan darabkan dengan 1 juta. Kita salin dulu. 7.375. Kemudian kita akan gerakkan titik perpuluhan sebanyak 6 kali ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Dan ruang yang ada kita letak sifar. Jadi kita dapat nombornya ialah, kita salin semula. Nombornya 7, 3, 7, 5. Maksudnya 7,375,000. Okey. Seterusnya kita masukkan kepada operasi kita tadi, tambah dan tolak kita akan buat. Kita tengok balik, tambah dan tolak kita akan buat. Tambah dahulu, okey, kerana tambah berada di hadapan. Okey, okay, ini kita punya rumus tadi, iaitu kubah dan taktuh, maksudnya kurungan, bahagi atau darab, tambah atau tolak. Jadi kita tulis 3,700,000 akan ditambah 5,500,000. Sifar, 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 7 tambah 5,12. 5 tambah 3 tambah 1, maksudnya 5 tambah 4, 9. Okey, nilai ni kita akan tolak dengan jawapan yang kita dapat tadi, okey. Jadi kita tulis 9,2,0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 ,
5,000. Kita dapat berapa? Okay, sifar tolak 5 tak boleh, pinjam jadi 10, jadi 9, 2 jadi 1. 10 tolak 5, 5, 9 tolak 7, 2, 1 tolak 3 tak boleh, pinjam jadi 11, 9 jadi 8. 11 tolak 3, 8, 8 tolak 7, 1. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan D, iaitu 1,825,000. Okay, yang cikgu nak bagi penekanan di sini ialah pecahan juta. Kita terus hafal, sebenarnya kita boleh hafal ini terus 5,500,000. Kali ini pula 7,375,000. Okay, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan E, sifar perpuluhan 3 juta tambah 1,900 darab 6. Kita akan tukarkan dahulu sifar perpuluhan 3 juta kepada nombor bulat. Jadi kita tulis sifar perpuluhan 3 darab 1 juta. Okay, kita salin dulu sifar perpuluhan 3 dan kita boleh gerakkan titik perpuluhan ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jadi kita letak sifar. Jadi jawapannya ialah 300,000. Ini yang nombor pertama yang kita tukar. Jadi, ni 1,900 memang nombor bulat. Jadi, tak perlu tukar. Maka, kita akan pergi kepada operasi bergabung. Kita lihat tambah dan darab. Jadi, tambah dan darab kita akan buat mana dahulu? Okay, kita akan buat ini. Aku, ba, da, tapo. Jadi, da ni ada depan. Maksudnya, darab dahulu. Ini bermakna kita akan buat 1,900. Kita akan darabkan dulu dengan 6. Okey, jadi sifar 9 darab 6 54.
1 darabnya 6, 6 tambah 5, 11. Kita dapat untuk 1,400 ni ditambah dengan sifar perpuluhan 3 juta ni, kita dah tukar jadi 300,000. Jadi kita tulis 300,000 kita akan tambah dengan 11,400. Okay. Jadi jawapannya ialah sifar, sifar, sifar tambah 4, 4, 1 tambah sifar 1, sifar tambah 1, 1, 3 kekal. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan E, iaitu 311,400. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan F. 1.2 juta tambah 1. Sifar 8 juta darab 3. Jadi seperti biasa kita akan tukar dahulu 1.2 dan juga 1.8 juta ini kepada nombor bulat. Okey, sebelum cikgu tunjukkan, cikgu boleh kita boleh jawab secara congak, iaitu jawapannya sebelum kita kira kita dah boleh agak, iaitu 1 ini 1 juta. So 1,200,000. Okey. Manakala ini ialah 1 ini 1 juta, 100,000 sifar dan 8. Okey, kita masukkan. Okay, ini secara congak. Okey. Okay, namun demikian cikgu tunjukkan macam mana kita boleh mendapat nombor bulat ni, iaitu seperti biasa kita darabkan dengan 1 juta. Jadi kita tulis 1.2 darab 1 juta. Kita salin dulu 1.2 dan kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okay, sebab itulah dia dapat jawapannya. Okay, kita letak sifar. Okay, jawapannya pasti sama, iaitu 1,200,000. Okay. Andai kata kita nak buat corak pun cikgu tak ada masalah. Awak boleh dapat terus dapat jawapan. Eh. Okay, seterusnya, cikgu tunjukkan juga 1.8. 1.8. Kita akan darabkan dengan 1 juta. Jadi kita salin dahulu. 1.8. Dan kita gerakkan titik perpuluhan. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Cikgu percaya lama-lama kita buat nanti, mesti kita boleh buat secara congak. Okay. So kita tunjukkan juga. Jadi jawapannya dalam nombor bulat, iaitu 1,08,0,0,0 dan 0. So kita dah tukarkan kepada nombor bulat. Kemudian kita pergi kepada perkara pokok yang kita nak kena tentukan, iaitu operasi mana dahulu, tambah dan darab. Jadi sudah pasti kita akan rujuk kita punya jadual kubadah tato, kurungan bahagi atau darab, tambah atau tolak. Jadi darab itu berada di depan, walaupun soalan ini darab di belakang. Maksudnya darab perlu diberi keutamaan. Maksudnya 1.8 juta kita tukar jadi 1,080,000, akan darabkan dengan 3. Jadi kita tulis 1,08,0,0. Kita kali sifar, kemudian kita darabkan dengan 3. Okay, jadi sifar, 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 sifar. 8 darab 3, 24. Sifar kali 3, sifar. Kemudian 2. 1 kali 3, 3. Okay, jadi jawapan ini akan ditambah dengan 1,200,000. Okay, kita boleh tulis balik. Kita tulis balik 3, 2, 4. Sifar, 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 sifar. Kita akan tambah dengan 1,200,000. Dan jawapannya ialah sifar, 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 sifar. 4, 2 tambah 2, 4. 3 tambah 1, 4. Jadi jawapannya ialah 4
1,440,000. Jadi, dengan itu, tamatlah pelajaran kita pada hari ini untuk tajuk operasi bergabung bagi muka surat 41 untuk soalan A hingga F. Yang baik itu daripada Allah SWT, manakala yang tak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri. Jadi, cikgu minta maaf. Jadi, sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.